Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin tetap berpegang pada pendiriannya bahawa pengambilan jurulatih luar untuk mengendalikan pasukan kebangsaan hanya membazirkan duit Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM. Menurut Khairi, kepakaran jurulatih luar tidak akan membawa apa-apa perubahan mahupun kejayaan kepada pasukan negara. Kalau sekiranya kita nak melihat peningkatan yang mendadak, kita perlu menunggu 5-10 tahun akan datang untuk pemain-pemain muda daripada program Harimau Muda dan NFDP mengganti pemain-pemain yang sedia ada. Sebab pemain-pemain yang sedia ada, inilah kemampuan mereka. Kalau bawa masuk Alex Ferguson pun, tidak akan dapat menyelamatkan mereka. Sebab that is what they are. Khairi menyatakan demikian kepada media di Kota Kinabalu ketika diminta mengulas kenyataan Presiden FAM Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah untuk mengkaji semula sama ada menggunakan kepakaran jurulatih sentuhan anak tempatan atau beralih kepada luar selepas melihat prestasi skuad negara terus statik. Sebelum ini, kedudukan Dolah Saleh sebagai pengendali Harimau Malaya dipersoalkan ramai ekoran dua keputusan buruk yang dilakar pasukan negara dalam kempen kelayakan Piala Dunia 2018 dan Piala Asia 2019 bulan lalu. Malaysia dibelasah 6-0 pada aksi kedua di Stadium Nasional Bukit Jalil pada 16 Jun lalu, beberapa hari selepas diikat 1-1 pasukan kerdil Timor Leste.